Drama. Aweka. Apa dah ni? Jangan mengasai kuah ni mak. Pantah bare. Pantah bare. Shooting kat topeng ayat si. Shooting kat ingat shooting. Pantah bare na. Pas kau baru wang ayat nop. Kenapa? Kenapa ingin pon kau mak? Atau kari kamera ni kena tengok wey. Kenapa ingin pon kau mak je? Ini ramai ibu kan kau mana? Nekang apa tau dia? Kan yang ni bebas nang masalah kan ni? Nang masalah kan? Nang masalah. Bos, ni bebas tau lah.